Assalamualaikum. What's up, boss? Saya Firdaus Muntaza dari Bootcamp Revolusi Online. So, boss ajar teknik apa sebenarnya? Yang pergi ke WhatsApp ke ada tak? Saya nak terangkan lagi sekali. Saya ajar Facebook Ads yang betul. Facebook Ads tidak benarkan you buat iklan yang klik pergi ke WhatsApp link sahaja terus. Ini tak pernah ada. Dia ada satu jenis ad yang dipanggilkan message ad yang perlu link dengan WhatsApp for Business. Ha, itu yang official punya. Yang tak official, orang buat letak WhatsApp link kat dalam tu. Itu tidak dibenarkan. Itu salah di sisi polisi Facebook ad sebenarnya. Kenapa? Biar saya terangkan sedikit. Kenapa? Sebab WhatsApp link tu sebenarnya ialah dia bukan satu landing page yang functional. Sebabnya, content di dalam landing page tu perlu sama dengan content dalam iklan. Kalau content iklan kata A, dalam landing page pun kena kata A. Tapi sekarang ni, content dalam iklan A, tapi WhatsApp nak letak content apa? WhatsApp ialah untuk menghantar message. So, bila Facebook tak dapat scan content di dalam WhatsApp ni, maka kenalah reject. So, bila di reject, you appeal, you merayu, banyak kali you buat, you kenalah ban. So, macam saya cakap tadi, saya buat, saya ajar, saya kongsikan cara buat Facebook Ads yang betul. So, maksudnya saya ajar you teknik Facebook Ads ke website ataupun landing page. Itu yang pertama. Dan teknik yang kedua, saya ajar iklan Facebook Ads pergi ke apa ni, instant experience. So, instant experience ni ialah sebuah function di dalam Facebook Ads di mana dia benarkan you ciptakan satu landing page yang you boleh letak gambar, boleh letak copywriting, boleh letak music, boleh letak video dekat dalam Facebook tu sendiri. Ataupun you letak banyak-banyak button dan banyak-banyak button tu you boleh linkkan ke WhatsApp you. Ha, itu boleh. So, Facebook Ads pergi ke instant experience, daripada instant experience tu klik pergi ke WhatsApp. Teknik ketiga pula, teknik retargeting. Retargeting ni maksudnya kita hantar semula iklan-iklan kita kepada mereka yang terlepas ni. So, let's say saya hantar iklan kepada anda, anda akan like, comment, share and then you blah je. You dah terus lupakan saya. So, apa yang saya akan buat ialah saya akan kumpulkan data you dan kawan-kawan you yang dan geng-geng you yang semua comment, like, share ni di dalam satu audience yang dipanggil custom audience. Saya akan hantar kepada you all semua iklan-iklan baru. Hai bang, hari tu kan ada like, comment, share saya punya iklan kan? Jom sekarang kita pergi ke website saya untuk sambung pembelian anda di website. So, itu teknik ketiga. So, saya ajar tiga teknik. Pertama ialah iklan ke website. Teknik kedua, iklan ke instant experience dan terus ke WhatsApp. Dan yang iklan ketiga ialah teknik retargeting. Hantar semula iklan-iklan kepada mereka yang terlepas. Harga itu memang sangat-sangat-sangat berpatutan. Dia kenapa dia berpatutan? Memang saya ajar daripada A sampai Z. Orang yang tak pandai pun boleh belajar sampai di advance. Yang zero boleh belajar, boleh jadi hero, insyaAllah. Siapa yang beginner ni? This is it. This is for you. Beginner sampailah ke advance. Harga dia dekat bawah.